Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa la nuqdata min lisani yafqahu qawli wa la hawla wa la quwwata illa billahil azim wa la hawla wa la quwwata illa billahil azim wa la hawla wa la quwwata illa billahil azim. Sebelum nak mula tu minta cuba tak ada kosong kat tengah tu, ganjak kat sini bagi ada yang belakang tadi masuk. Adakah ada kosong? Ada kursi? Haa, ganjak-ganjak macam tu. Tak, sian ni kalau tak ada masuk. Lagi ramai lagi nak main. Malaki tak buat tajbir, main depan. Boleh, ha, insyaAllah kita bagi ruang. InsyaAllah. Baik, insyaAllah. Alhamdulillah. Kita puji, kita panjat puji dan syukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kerana dengan keizinan oleh Allah, kita dapat bersama lagi pada pagi ini untuk kita meneruskan pengajian kitab Bahrul Mazi kita ini. Mudah-mudahan dengan sedikit ilmu yang dapat kita ambil daripada majlis ilmu ini menjadi pengajaran dan panduan di dalam kehidupan kita sehari-hari sehinggalah kita mati bertemu dengan Allah, dan kita akan menyaksikan segala amalan yang telah kita lakukan berdasarkan kepada ilmu yang telah kita pelajari dulu menjadi manfaat kepada kita sehingga melayakkan kita melangkah masuk ke syurga Allah Subhanahu Wa Taala. Tuan-tuan dan puan-puan sudah hadirin berdiri sekalian, kita sambung pengajian kitab kita pada muka surat 71 dalam nombor 34, masalah melihat orang-orang mukmin akan Tuhannya di negeri akhirat itu bagaimana hukumnya. Pada bulan yang lepas, tuan-tuan, kita bicara tentang hadis yang menerangkan melihat Tuhan yang maha suci dan yang maha tinggi di dalam syurga. Kita petik satu hadis yang telah diriwayatkan oleh Jarir bin Abdullah yang menceritakan bagaimana para sahabat duduk dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam dan Nabi cerita bahawa kita akan melihat Tuhan kita di akhirat kelak. Dan dia sambung lagi masalahnya bagaimanakah hukumnya tentang keadaan melihat Tuhan itu. Kata Khadhin di dalam tafsirnya pada ayat di dalam hadis pada masalah 33 itu begini. Telah berkata ulama ahli sunnah, bermula melihat Allah Subhanahu Wa Taala itu mungkin ia, yakni sungguh, tidak ia mustahil pada akal, dan telah ijma' mereka itu atas berlaku melihatnya di negeri akhirat, dan bahawasanya orang mukmin melihat mereka itu akan Allah Taala. Tiada melihatnya segala orang kafir dengan firman Allah Ta'ala, kalla innahum ar-rabbihim yawma idhin lamahjubun. Jauh sekali bahwasanya segala orang kafir itu terdinding semuanya daripada melihat Tuhannya pada hari akhirat. Tuan-tuan, ulama ini kata apa? Dia kata kita melihat Allah Ta'ala itu tidak mustahil pada akal. Pasal apa? Banyak hadis-hadis yang telah diriwayatkan oleh para sahabat yang telah disebutkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam perihal kita akan melihat Tuhan kita ketika kita berada di yaumul mahsyar kelak, ketika kita berada di akhirat kelak. Begitu juga petikan-petikan ayat Quran yang menceritakan kebenaran bahawa kita akan melihat Tuhan kita pada hari akhirat kelak. Cuma yang disebut dekat sini bagaimana dipetik satu ayat Quran daripada surah Al-Mutaffifin ayat yang ke-15 menceritakan bahawa orang kafir, orang yang tidak beriman kepada Allah akan terdinding, tidak akan melihat Tuhan. Dan telah berkata beberapa puak daripada ahli bid'ah
seperti Mu'tazilah dan Al-Khawarij dan setengah daripada Murji'ah, bahawa Allah Ta'ala itu tiada boleh dilihat akan dia oleh seorang daripada makhluknya, dan bahawasanya mustahil dapat melihatnya pada akal. Ini tuan-tuan, tiga puak ini merupakan puak-puak yang mengaku bahawa mereka itu terkelompok di dalam kelompok orang Islam, cumanya pahaman mereka berbeza dan dia terkait dengan akidah, sehingga sebahagian daripada ulama kita menyatakan bahawa kelompok-kelompok ini, Mu'tazilah, Khawarij dan Murji'ah ini telah terkeluar daripada kelompok Islam berdasarkan kepada pahaman dan pegangan mereka yang telah menggugat akidah. Dia berselisih tentang akidah, tentang benda asas. Bukan benda-benda furuk, benda cabang. Dia benda dia berselisih untuk peringkat-peringkat bawah atau sebagainya. Dia kata bahawa puak-puak ini puak-puak bid'ah ni, dia kata. Dia Allahumma salli ala sayyidina Muhammad mengatakan bahawa tak mustahil nak jumpa Tuhan, mustahil nak tengok Tuhan. Dan dia kata apa, mustahil melihatnya pada akal. Dia apa kata, memang mustahil kita tak akan dapat tengok Tuhan kita di hari akhirat. Dan segala yang dikatakan itu oleh mereka itu pada yang sudah ini, iaitu salah dengan terang-terang, dia kata. Yang salah sungguh-sungguh. Dan jahil yang keji. Maka sungguhnya telah bertolong-tolongan segala dalil di dalam Al-Quran dan hadis Nabi dan ijma' sahabat Nabi dan orang-orang terkemudian daripada mereka itu, daripada salaf al-ummah, salaful ummah, atas mengisbatkan melihat Allah Ta'ala. Dia kata dalam Al-Quran banyak dah dalil yang telah Allah sebut dalam Al-Quran dan daripada hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam yang bertolong-tolongan, support-support di antara satu yang sama yang lain, yang telah membenarkan akan perjumpaan kita, pertemuan kita, melihat kita dengan Allah Subhanahu Taala di hari akhirat nanti. Dan sungguhnya telah meriwayatkan hadisnya lebih kurang 20 orang sahabat Nabi daripada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, dan bermula segala ayat Quran pada bicara itu mahsyur, dan segala i'tirad ahli bid'ah atasnya itu ada baginya berapa jawab yang masyhur di dalam kitab-kitab masyhur, di dalam kitab-kitab mutakallimin daripada ahli as-sunnah. Dan begitu juga bagi syubah, mereka itu cukup jawabnya terbentang di dalam kitab-kitab ilmu kalam. Dia kata apa tu, panjang sangat. Dia kata dalam hadis ada sebut, dalam Quran ada sebut, dan semua hujah-hujah daripada puak-puak yang menyatakan bahawa tidak akan berlaku pertemuan, tidak akan berlaku kita dapat melihat Allah Subhanahu Wa Taala tu, dia kata banyak hujah-hujah dalam kitab-kitab yang masyhur yang dihimpunkan oleh alim ulama. Banyak hujah, nak berhujah boleh saja kira, sebab banyak nas-nas dia, banyak dia punya tentang perkara tersebut. Kemudian mazhab ahli al-haqq bahawa melihat Tuhan itu ialah kekuatan yang dijadikan dia oleh Allah Ta'ala pada makhluknya, dan tiada disyaratkan padanya berhubung cahaya dan bertentang yang dilihat, dan tiada lain daripada itu. Tuan-tuan dan puan-puan betul sekalian, cerita tentang pertemuan ataupun cerita tentang bahawa kita akan melihat Allah Subhanahu Wa Ta'ala di yaumul mahsyar, di hari akhirat nanti, tuan-tuan, banyak diceritakan di dalam hadis, banyak diceritakan di dalam Al-Quran. Petikan-petikan ayat yang membuktikan tentang pertemuan kita dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala itu, tuan-tuan, banyak dipetik oleh alim ulama, disusun di dalam kitab-kitab, dan kuat untuk menjadi hujah kepada orang-orang yang menolak tentang pertemuan ataupun kita akan melihat Allah yang di hari akhirat nanti. Tuan-tuan, Al-Quran ini benda yang tak boleh kita tolak. Cerita tentang Al-Quran ini, tuan-tuan, di dalam dia satu benda pun yang Allah cerita dalam Al-Quran tu tak boleh kita tolak. Awal-awal kita buka Al-Quran, Allah sebut apa? Alif Lam Mim, zalikal kitab la raiba fih ila akhir ayat. Apa dia? Zalikal kitab ni, kitab ni, kitab apa? Al-Quran.
Awal-awal lagi Allah sebut, sebelum nak baca Al-Quran tu, awal-awal Allah mukaddimahkan Al-Quran itu dengan satu perkataan. Yang nak hamba kata, Quran yang hampa nak baca ni, jangan duk bicara silap pada dia, tak ada satu pun. Tak ada satu pun silap, jangan duk ragu-ragu dengan dia. Dia Allah hamba siap-siap tuan-tuan, supaya apa? Supaya bila kita baca, kita tak akan tolak satu benda pun yang ada di dalam Al-Quran. Kita tak mampu untuk mentafsir Al-Quran. Pasal kita ni orang awam. Kita ni orang biasa. Kita bukan ahli mufassirin. Hanya orang tertentu sahaja yang diberi martabat oleh Allah mampu untuk mentafsir Al-Quran. Kita belajar Al-Quran, kita baca Al-Quran, kita faham Al-Quran daripada orang-orang yang mampu untuk mentafsir Al-Quran. Pun begitu tuan-tuan, semua yang ada dalam Al-Quran wajib kita imani. Tak boleh satu pun kita tolak. Ni contoh. Lah ni musim apa ni? Musim apa? Musim Isra' Mi'raj. Ha. Macam musim durian, macam musim rambutan ni macam tu. Kan? Ha, dia main musim macam tu. Ha. Pasal apa yang tiap-tiap tahun tu ulang. Main masuk bulan apa ni? Rejab. Bulan Rejab. Ha, bulan Syaban dah. Oh, ini dua. Masuk saja bulan Rejab tuan-tuan, cerita tentang apa? Isra Mikraj, Isra Mikraj. Lepas Rejab, lepas Rejab apa dia? Syaban. Lepas Syaban? Ramadan. Sebelum Rejab apa? Sebelum. Lambat. Pasal apa lambat? Pasal tak jarang diulang. Dia dah. Pasal jarang diulang, pasal jarang kita duk jarang guna. Sebab tu kita lambat. Cuba kata Jun. Lepas Jun apa? Julai. Sebelum Jun? Mei. Oh, kemas semua. Masya Allah. Pasal benda duk amal selalu. Subhanallah. Pasal itu tuan-tuan, yang kita duk ulang tiap-tiap tahun, masuk saja bulan Rejab, cerita Isra Mi'raj. Masuk bulan Muharram, cerita apa? Ma'al Hijrah. Masuk bulan Rabiul Awal, cerita apa? Maulidur Rasul. Masya Allah. Tiap-tiap tahun ulang yang sama. Tiap-tiap tahun ulang yang sama. Pasal apa? Nak bagi lekat. Masya Allah. Betul lah. Nak bagi lekat. Macam tak salah. Rabiul Awal, Rabiul Akhir, terabuk habis. Pasal apa? Pasal benda tak praktis. Cuba kata dia. So tanya, tengok satu-satu. Muharram, Safar, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jamadi Awal, Jamadi Akhir, Tahiyat Awal, Tahiyat Akhir, Rokok Sujud. Pasal tak ulang, masya-Allah dah. Masya-Allah. Betul tu duk cerita nasib baik ada kawan-kawan buat lagu kan. Kita ni dengan lagu tu boleh ingat, masya-Allah. Dia Muharram, Safar, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jamadil Awal, Jamadil Akhir. Tapi jangan potong lagu tu. Potong lagu tu jumpa tak jumpa jalan. Macam dengan Asmaul Husna. Ya, as'aluka ya man huwa Allah. Tu masukin. Ar-Rahmanur Rahim, Al-Malikul Quddusus Salamul Mu'minul Muhaiminul Azizul Jabbar. Ha tu. 99 nama Allah. Cuba sebut satu-satu. Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Malik, Al-Quddus. Tak jumpa. Tak jumpa jalan dah. Tu bagus kan? Macam kawan ni nak nikah nak cerita. Dia nak pergi menikah Allah Masyarakat. Pak dia tanya, dia hafal tak lagi rukun-rukun apa semua tu, rukun hafal tak lagi? Dia kata rukun apa pak eh? Oi, hang nak menikah, dia tanya semua rukun tu. Rukun Islam, rukun apa? Rukun iman, rukun nikah, rukun mayang. Apa lagi? Dia kata, ui tak hafal oh. Tak hafal mana boleh menikah dia kata. Bagi CD 3 hari hafal. Dengar CD ni, tiap-tiap hari dengar sampai hafal dia kata. Dia pun dengar. Main-main hari nak menikah. Imam tanya dia. Sebelum kita nak menikah lah ya. Sebelum kita nak mula ni, mari kita istighfar sama-sama. Istighfar lah, istighfar. Astaghfirullah. Oh ya, astaghfirullah tau. Macam kita lah tuan-tuan. Ah, mau tanya. Cuba baca surah Al-Ikhlas lah. Surah Al-Ikhlas. Duk cari Wal-Ikhlas. Tak jumpa. Macam pula macam surah An-Nas, qul a'udzu birabbinnas, boleh pilih kan? Ha. Baik. Qul huwallahu ahad. Oi, tahu? Masya-Allah, al-ikhlas tak tahu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ha. Dia kata,
Astaghfirullah, sebut tak? Astaghfirullah, sambung-sambung untuk imam kita. Astaghfirullahalazim alladhi, sambung. Astaghfirullahalazim alladhi yuwaswisu fi sudurin nas. Dia kata kalut budak ni, maksudnya lagu ni pun tak ada. Tanya banyak-banyak, mampu tak boleh jawab. Tak apalah, untuk imam bagi yang mudah-mudah saja. Apa dia? Rukun Islam. Dia kata, oh yang tu duduk apa dah? Tiga hari dia duduk apa yang tu? Dia kata, tu imam macam tahu-tahu. Tak apa, sebut tengok rukun Islam apa perkara. Saat nak tu imam, rukun Islam lima perkara, marilah kita mengerjakannya. Deng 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 ha, deng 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 dia bubuk. Eh, tak imam kata kalut pula ni, kalut lah, subhanallah. Dia kata nak tunggu ham nyanyi habis, lambat lah, kata lah nikah. Kata apa yang kelima sudah, yang kelima. Yang kelima tu imam rasa lah. Mana boleh potong lagu, potong lagu tak jumpa jalan lah. Macam Al-Sma'ul Husna tadi lah, doa nak Allah Rahman Rahim. Apa yang 79 ni kak, 79? As-Somad 79. Haa, ustaz pun baru tengok tadi ya, nak tanya apa? Masya Allah. Tuan-tuan, pasal apa tak hafal, pasal tak diulang-ulang-ulang. Kita duk main ni tuan-tuan, tiap-tiap tahun, main bulan Rejab, cerita ulang tentang Isra' Mi'raj, 27 hari bulan Rejab. Cerita Isra' Mi'raj. Ustaz pun ceramah Isra' Mi'raj, tuan-tuan, sehari sampai 6 buat dah. Masya Allah. Pagi, tengah hari, sehari petang, sehari tu mari, lepas jam. Insyaallah. Ni dia main musim dia Isra' Mi'raj punya pukulan. Ha, nanti. Tuan-tuan pasal apa? Sebab nak ulang-ulang. Bila ulang-ulang ni kita lekat, bapak sekalian. Kita lekat, anak-anak kita pun lekat. Pasal apa? Pasal duk dengar selalu, dengar selalu, dengar selalu. Ingat daripada kita kecil dulu-dulu lah tu cerita Isra' Mi'raj, Isra' Mi'raj, Isra' Mi'raj. Pasal apa yang duk ulang sangat ni? Pasal benda yang berlaku kepada Nabi itu merupakan satu benda yang cukup besar. Peristiwa Isra' Mi'raj itu benar-benar menguji iman para sahabat waktu itu, tuan-tuan. Dan di antara sebab kita nak ulang-ulang ini, tuan-tuan, sebab nak timbul cinta kita kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan, Nabi sebut, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in. Nabi kata, tak beriman seorang daripada kamu, tak sempurna iman, kata ulama. Seorang daripada kamu sehingga aku ni kamu kasih lebih daripada mak bapak kamu, Allahumma salli sama, lebih daripada anak-anak kamu, lebih daripada manusia seluruh. InsyaAllah, nak cinta macam mana tuan-tuan tak kenal. Mak kita tu tuan-tuan, mak tak kenal, mak tak sayang dekat dia. Celik-celik mata kita di dunia ni nampak mak kita selalu. Celik-celik mata nampak mak kita selalu. Mak kita menyusukan kita, bagi makan dekat kita, jaga kita, kita sakit, dia tak tidur, hantar bis. Dia tak susah. Kan? Bela kita ni tuan-tuan, biar dia tak makan, tak apa, janji dia makan, janji kita makan, cerita dia. Saya ingat dulu saya duduk mengaji dulu tuan-tuan, waktu duduk sekolah dulu, sekolah-sekolah rendah, tu teringat lagi suasana tu. Rumah pakai lampu minyak gas. Minyak tanah. Ah, tu. Orang sini cakap minyak gas. Tu. Bila kita duduk tuan-tuan sekalian, duduk mengaji malam-malam tu, mak tu tunggu, sungguh-sungguh tunggu kita duduk kerja sekolah. Pakai minyak gas tu, minyak hitam hidung-hidung. No? Tu saya duduk teringat tu tuan-tuan, Allahumma salli alaihi wasallam. Saya baiklah mak hantar pergi sekolah agama, jadi jugalah duduk cakap depan tuan-tuan ni. Kalau tak hantar sekolah agama, dia apa ke? Tu yang menang dia orang lagu tu lepas tu bukan Hafiz yang rambut afro tu, bukan Jeff Burn. Jeffrey Jeff. Abu Bakar Burn. Jeff Burn. Juara lagu tahun ini dimenangi oleh Jeff Burn. Bukan Awan Nano, Awan Hujan. Masya-Allah, tuan-tuan muslimin. Tu. Sayang kat mak, mak tu didik, mak tu bela kita tuan-tuan, buruk pilah mak kita macam mana pun. Oi, jangan siapa tu pergi kata mak kita, kita pertahan. Betul tak tuan-tuan? Sayang pasal apa? Pasal kenai. Tengok dia daripada kecil, jaga kita, didik kita perempuan tu. Anak kita, mak tak sayang kat anak kita. No, yang senang nak mana? Dia pun bukan tahu. Baru ni masuk wad isteri saya tuan-tuan, Allahumma salli sebab dah lah anak wujud. Mak masuk buat kita usung anak merata. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ha, masya-Allah.
Ingat senang nak bersalin perempuan. Masya Allah. Dia sakit sebelum. Puan tak tahu. Puan tak tahu. Dia, sebelum beranak tu sakit dah. Sakit Masya Allah. Tuan-tuan nak perempuan nak. Oh, dengan sakit pinggang dia. Dengan kejang orat dia. Macam-macam. Lenguh sana, lenguh sini. Tak tahu cerita lah. Sakit nak bersalin pula. Nak bersalin pula. Satu hari pula. Oh, sakit pula, nak bersalin pula, sakit, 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 tak sakit, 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 tak sakit. No? Allahumma salli ala. Lepas tu pula, dia beranak, lepas beranak, sakit lagi pula. Allahumma salli. Dah lega dia sakit tu pula, anak pula, Allah nak kena jaga. Malam-malam jaga, siang tidur. Allahumma salli ala Sayyid Muhammad. No? Darah naik tinggi menyacak, waktu tu. Allahumma salli. Punya sayang. Mau tak sayang kat anak sampai macam tu perempuan? Ha, cerita kawan Nur itu. Yang hilang anak Allah SWT. Badan berisi. Pik aerobik. Makan ubat. Makan apa tu? Ubat bagi kurus sebagainya. Ha, aerobik makan ubat. Aerobik dah bagi kurus. Anak hilang 10 hari. Kurus tu. Tak payah ubat, tak payah aerobik. Sedih Masya Allah. Jangan main-main sayang kat anak. Ha, orang telefon ni. Puan Hayati yang saya ni daripada sekolah anak ni. Ya Masya Allah. Pasal apa tu? Dia kata anak Puan Hayati nama Wati, betul lah? Haa, betul lah. Dia kata ni tadi ni, petang tadi main olahraga lari-lari ni, jatuh luka dekat dagu ni, 4 jarum kata ni. Tapi tak apa Puan Hayati, tak payah risau. Kami dah urus semua dah, dah selesai, dah budak pun dah okey dah, apa semua dah balik dulu asrama. Tak payah risau apa, semua nak maklum. Nak maklum? Malam tu dia hinggut, kita boleh tahu lah. Ha? Abang cepatlah, abang tu cepatlah. Tengok tu anak kita jadi lugu mana. Yang lelaki dah sabar. Sabar lagi. Sabar. Empat tak sabar. Anak ek sikit dah jaga dah. Tengok lagi. Anak wah tidak pun tak tahu. Sabar tu. Ha. Ada wah teriak tengah malam. Dia tak boleh. Dia lena pun tak tahu je. Dia sabar. Kita tak sabar. Masya Allah. Abang dekat bini dia lah kan ucap dah abang. Tengah cikgu dah abang lah. Tak ada apa. Terserah siapa. Tak ada apa. Tak ada apa. Tak ada apa. Dia kata ni bukan abang. Bukan beranak dia. Abang bukan tahu saya beranak dia. Mula. Haa, mula cerita dia saya nak cakap lah. Esok tunggu depan pegang sekolah. Sekolah tak buka, tunggu. Sayang dekat anak. Tak dapat. Subhanallah, Masya Allah. Dah, Nabi kata, kamu sayang anak kamu lebih daripada kamu sayang dekat aku. Tak sempurna iman, Masya Allah, tuan-tuan. Jauhlah kita dengan Nabi SAW. Sampai kalau kesampai macam tu. Puan-puan, mak ayah kita lahirkan kita ke dunia. Mak ayah kita bawa, kita jaga, kita didik kita supaya kita jadi seorang yang sihat, seorang yang baik, seorang yang berjaya. Seorang yang hidup elok di dunia ni, tu kita, mak didik kita. Apa yang Nabi bawa? Nabi bawa Islam. Kalau tuan-tuan sihat, kalau tuan-tuan kaya, kalau tuan-tuan hebat di dunia ke, tak ada Islam, tuan-tuan hidup, tuan-tuan tak bermakna langsung. Kalau tak ada Islam, tuan-tuan buat apa baik pun di dunia, Allah tak kira. Masuk ke akhirat, Allah pun dalam neraka. Tuan-tuan, Islam dengan kaya, yang mana lebih hebat? Islam lebih hebat. Islam dengan sihat, yang mana lebih hebat? Islam lebih hebat. Tuan-tuan hidup di dunia. Kalau tuan-tuan hidup di dunia, mak ayah kita bawa hidup di dunia pun, tak ada Islam, tak ada iman, tak ada makna hidup tuan-tuan. Baik tak payah hidup pun tak apa. Faham tuan-tuan? Sebab tu apa yang dibawa itu lebih hebat daripada apa mak ayah kita bawa. Sebab itu, kasih kepada Nabi lebih daripada kasih kepada mak dan ayah. Kita mungkin tak mampu sebab kita tak kenal Nabi. Mak ayah kita, kita kenal. Anak-anak kita, kita kenal. Kita didik daripada kecil. Sebab tu perempuan kita Allah sekalian, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Di antara cara kata Dr. Mustafa Bura dalam kitab Al-Wafi yang syarah hadis 40 Imam An-Nawawi, dia kata apa? Di antara cara kita nak kenal Nabi, di antara cara kita nak kasih kepada Nabi selepas wafatnya Nabi, ialah dengan cara kita sentiasa dengar sirah perjalanan hidup Nabi. Sentiasa dengar tentang kisah-kisah perjuangan Nabi. Dengar ulang-ulang. Mudah-mudahan dia jadi manfaat, masuklah hati kita satu perasaan cinta kasih kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Itu kaedah. Tak kenal maka tak cinta. Ulama kata apa tuan-tuan? Nak bawa kepada cinta lebih kepada mak bapak kita mungkin mustahil pasal kita tak berjumpa Nabi. Tuan. Tapi sekurang-kurangnya apa kita buat? Apa yang Nabi suka kita buat belaka. Dan apa yang Nabi tak suka yang tu kita tak buat. Macam mak ayah kita. Mak kita apa yang mak kita suka kita buat. Tak mau buat sikit benda yang mengguris hati mak ayah kita. Pasal apa? Pasal sayang dekat dia. Mak benda yang mak kita tak suka, kita tak akan buat. Kurang-kurang depan dia kita tak buat. Belakang dia. Harapan dia kalau mak tak tahu tak apa. Betul tak? Ha, macam tu. Tapi di depan Nabi SAW tuan-tuan, di antara tanda kita kasih kepada Nabi, apa yang Nabi suka buat, kita nak buat belakang. Apa yang Nabi suruh kita buat, kita nak buat belakang.
Apa yang Nabi larang kita buat dan Nabi tak buat, kita tak buat belakang kita sekarang. Tak kenal maka tak cinta. Mau tak kenal? Cerita budak-budak Facebook lah ni, Facebook. Dia main gambar tuan-tuan di Papua. Gambar-gambar bunga. Tulis tu, Sri Kandi Cinta. Nama dia. Ngorat lah, ngorat lah. Hantar mesej. Apa khabar you? Dia reply balik. Khabar baik you. Dia respon, respon. Respon. Akhirnya add friend. Lepas tu pi mai hantar mesej, hantar mesej pi mai 6 bulan lah. Tengok muka dak lagi, duk tengok gambar bunga tu saja. Dia kata hantarlah gambar nak tengok ni, nak cinta dah ni, hantarlah gambar. Dia kata tak payahlah gambar, hantarlah, tak payahlah, hantarlah. Lah mai lah post gambar tentang ni, kisah benar. Hantar post gambar tentang tu dia tebal sampai surat. Bukan banyak gambar, banyak balut. Buka-buka surat tu tuan-tuan, berdebu, bedak. Macam kita dululah, duduk asrama-asrama dulu ni, cik, macam tak tahu lah. Dah lah kertas tu dah wangi dah. Beli pen-pen wangi juga. Pecah kaca, pecah gelas, sudah baca harap balas. Pen merah, pen biru, you marah, I love you. Apa lah tu, dulu-dulu. Dah wangi dah. Tak cukup tu. Sebelum lipat tu, bubuh bedak dulu. Nak baca tu kena ketuk tu. Bedak tu. Masya Allah. Hantar mail tu tuan-tuan. Buka-buka. Jeng-jeng-jeng. Dekat dah dia kata. Buka lagi. Jeng-jeng-jeng. Dekat dah. Ketak ni. Nak tengok gambar. 6 bulan dah dia bercinta. Buka-buka tengok. Subhanallah. Bukan betis bunting padi ni. Betis mesin padi kaya. Hari tu juga perempuan unfriend, bukan setakat unfriend, block tu. Tolak dah surat yang terakhir. Terima tak ada. Tak cinta tuan-tuan, nak cinta macam mana kalau tak kenal? Demikian kita dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam, perempuan nak kenal Nabi, macam mana nak bawa kepada cinta kepada Nabi kalau tak kenal Nabi? Sebab tu kita ulang sirah perjalanan Nabi, mudah-mudahan Allah masukkan perasaan cinta dalam hati kita. Puan-puan, kisah Isra' dan Mi'raj ini berbeza dengan sirah-sirah yang lain. Sebab apa? Sebab kisah Isra' dan Mi'raj ini Allah cerita dalam Al-Quran. Bila Allah cerita dalam Al-Quran, wajib kita imani. Tak boleh kita tolak. Wajib kita imani. Pasal apa? Pasal Allah cerita dalam Al-Quran. Jangan berasa macam, betul ke tak betul ke? Betul ke tak betul ke? Puan-puan, Al-Quran yang kita baca ni, itu tajuk Quran ni. Al-Quran yang kita baca ni tuan-tuan, dalam dia penuh banyak dengan kisah-kisah yang diceritakan oleh Allah untuk maklumat kita. Cerita Nabi-Nabi terdahulu yang tak pernah kita tengok. Cerita masa akan datang yang akan kita lalui. Benda ghaib yang berlaku di luar yang kita tak mampu untuk lihat. Semua benda tu Allah cerita dalam Quran dan wajib kita imani. Contoh macam cerita yang berlaku kepada pemuda-pemuda Ashabul Kahfi. Siapa? Mereka ni duduk tuan-tuan di satu kawasan yang raja dia zalim. Dia ajak orang untuk ikut agama dia. Mereka ni orang yang taat kepada Allah. Lalu mereka larikan diri mereka sembunyi di bukit, di gua. Sembunyi dalam gua, ditidurkan oleh Allah 309 tahun. Tidur kalih kok ni 309 tahun. Hari bangkit tu tuan-tuan, tanya sembang dengan kawan-kawan ni, berapa lama kita duduk agak? Sehari, setengah hari lagu tu lah kot, kata. Kok lapar. Turun pergi beli tuan-tuan. Turun pergi beli, bawa duit. Kawan dia pesan baik-baik lah. Jangan sampai orang tahu kita ni siapa. Turun. Pergi beli tuan-tuan, ulang-ulang duit. Dia kata, duit ni mana laku dah? Ni duit pokok pisang lah ni, pakai RM lah. 309 tahun tuan-tuan. Lama. Rupa-rupanya baru tahu bahawa mereka tidur begitu lama, 309 tahun, Masya Allah. Macam tak logik lah ustaz, takkan boleh tidur sampai takkan tak reput, takkan tak lagu ni, tak. Jangan duk kata lagu tu, bila Allah sebut dalam Quran, wajib percaya, walaupun tak logik dengan akal. Cerita Nabi Musa, ambil kayu dia, ambil apa? Ambil tongkat dia, katak dekat laut, terbelah laut, lintah di belah sana. Bolehkah ustaz? Bolehkah? Tak bolehkah? Logikkah? Tak logikkah? Itu kerja Allah. Allah tulis Al-Quran, wajib kita percaya. Faham tak? Demikian juga kisah Isra Mi'raj. Allah sebut dalam Quran, Subhanalladzi asra bi'abdi laylan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa
الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع العليم. Maha suci Allah. Allah mulakan dengan perkataan Maha suci Allah, subhanallah. Maksud dia apa? Maksud dia, ni aku nak cerita ni, ni nak bawa satu cerita ni, nak habaq siap-siap, aku ini suci daripada sebarang kelemahan. Aku mampu untuk buat segalanya. Jadi yang aku nak cerita lepas ni, wajib orang percaya. Faham? Allah bagi clear siap-siap. Dia guna perkataan dia, dia kata, dia puji zat dia sendiri, bahawa Maha suci Tuhan, Maha suci dia daripada sebarang kelemahan. Cerita yang dia nak bawa ni, wajib hampa percaya. Pasal aku memang buat. Dia mampu untuk buat segalanya. Dia hafal siap-siap. Al-Ladhi subhanal asra bi'abdihi. Diperjalankan hamba dia. Sebab tu kita ni, jangan duk rasa macam, eh boleh tak ustaz? Boleh ke? Macam tak logik je. Macam tak boleh. Boleh ke? Tak boleh ke? Dah kena percaya. Naik apa ustaz? Laju sangat sampai tengah tu. Tuan-tuan, perjalanan daripada Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa mengambil masa 40 lari, 40 hari lebih. Kalau naik unta berjalan kaki daripada pergi berniaga dulu, 40 hari. Sebab tu bila malam itu Nabi tidur di rumah saudara dia, Ummu Hani. Tidur. Selepas daripada Isyak, Nabi berehat. Besok tu pagi-pagi sebelum subuh, tuan-tuan, Nabi habaq dekat Ummu Hani. Dia pergi tu, Isra', dibawa sampai Masjidil Aqsa tu naik ke langit. Umar ni percaya lah. Percaya lah. Tapi dia pesan apa? Dia kata, Rasulullah saya percaya. Tapi satu je nak pesan. Pesan apa? Jangan cerita ke orang lah. Dia pesan kepada Nabi, jangan cerita ke orang. Pasal apa? Dia tahu ramai orang takkan percaya. Waktu tu, tahun ke-12 kenabian. Nabi duduk di Mekah waktu tu, tekanan yang dibuat oleh orang musyrikin kepada orang Islam tu cukup hebat. Orang Islam yang zahir sikit, dia punya apa? Keimanan dia. Ibadat dia serupa macam Nabi, bukan setakat ditangkap, disengsa, ada yang dibunuh. Semua orang duduk dalam ketakutan waktu tu, perempuan. Tiba-tiba mai pula cerita macam ni, Ummu Hani takut apa? Takut nanti akan ditekan lagi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan para sahabat. Tapi pun begitu, Rasulullah kata apa? Ini merupakan mukjizat dia. Ini merupakan satu tanda kenabian yang Allah bagi kepada dia, kelebihan yang Allah bagi kepada dia. Jadi dia perlu cerita kepada masyarakat. Perjalanan itu mengambil masa 40 hari. Itu laju ustaz pergi berjalan, bukan setakat semalam, sekerat malam. Tuan-tuan, pasal apa kita fikir macam tu? Sebab kita duk nilai Nabi tu sama macam kita. Pasal apa kita duk fikir macam tak apa nak logik? Pasal kita duk fikir tahap Nabi tu sama macam kita. Nabi itu manusia, kita pun manusia. Kita duk pakai akal kita ni, setakat kita ni. Dia amat. Allahumma salli wa sallam. Nabi SAW, Allah bagi kelebihan. Macam saya dengan perempuan hari ini. Saya ada kelebihan. Kelebihan apa? Saya ada ayam. Perempuan ada ayam? Ada? Tak ada. Ada kot bawa. Saya ada meja, perempuan ada meja? Tulis atas paha saja. Saya ada mikrofon. Tak ada mikrofon? Tak ada. Kalau semua orang pegang seorang satu dan mikrofon, baru kalut. Dia nak. Pasal apa? Ini kelebihan ni. Pasal apa ada kelebihan ni? Pasal saya penceramah, tuan-tuan dengar. Pihak paksi bagi benda ni, supaya saya boleh menyampaikan benda tuan-tuan dengan baik. Itu. Ni kelebihan yang paksi bagi kepada saya. Pasal saya penceramah. Nampak? Tu. Ini saya. Cuba bayangkan Nabi SAW. Dia seorang Nabi. Bawa Islam bukan setakat kita saja. Bawa Islam kepada seluruh dunia. Bukan setakat umat dia saja. Bukan setakat yang duduk waktu dia saja. Tak, sampai ke hari kiamat. Islam yang Nabi bawa tu, maka dia layak menerima lebih kelebihan daripada kita. Faham apa? Yang pertama. Yang kedua, dia fikir macam tak logik pasal apa perjalanan begitu jauh. Allah dah bagi clue dah. Bagi clue dah dekat ayat dia tu. Subhanalladhi asra bi'abdi. Asra tu apa? Diperjalan. Dibawa berjalan. Contoh, saya selalu bagi. Macam semut. Semut lah. So, berjalan atas meja ni. Saya ambil semut ni, pun dalam cawan. Pun cawan. Lepas tu, start kereta tentang kancil tu. Naik kancil. Anak tujuh. Masya Allah. Anak tujuh. Kancil yang naik tuan-tuan. Mau masuk semua dalam kereta tu, berhenti tepi jalan tu, buka pintu, keluar seorang, keluar seorang, keluar seorang, keluar seorang, keluar seorang. Macam iklan Melo. Dia kata, tukar lah kereta ustaz. Dia tukar lah kereta, dua anak ramai lah.
Main duit. Suruh saja. Main duit. Ha. Tak bagi duit pun tak apa, bagi kereta pun. Saya pun tak mahu lah mahal-mahal, main Alphard sudah lah. Lawa je lah. Saya lagi main bagi sungguh pula. Saya ambil. Masya Allah. Dah lawa tu sungguh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ah, naik kancil. Kalau tekan pergi kuliah, tuan-tuan kadang-kadang kuliah tu dekat-dekat. Dulu masa tempat tempat jauh-jauh, masa dekat-dekat. Tekan atas highway tu, bergegak tu cepat-cepat. Kancil dia kalau 110, 120, bergegak. Macam nak tercabut dia cepat. Ambil kepiah ni tuan-tuan, lipat empat segi lelok, selit celah tu, senyap sampai lah ni. Tak percaya aku tengok lah. Ada ni kepiah duduk dalam tu lagi. Masya Allah. Ha. Bawa semut ni tuan-tuan, bubur dalam cawan. Tak dalam kereta tu. Pergi Kuala Lumpur. Pergi Kuala Lumpur. Ni pukul apa? Pukul 10 tu. 4 jam ni, 4 jam. Tekan kancil tu cukup-cukup lah. 140. Cabut tanya-tanya lah. 4 jam pukul 10, 11, 12, 1, pukul 2. Pukul 2 petang sampai nak. Okay, 2 petang singgah pergi makan untuk channel kena tertarik pun semua. Pusing-pusing ronda sikit. Pukul 3 shoot balik macam ni. 3, 4, 5, 6. Okay, pukul 6. Pukul 6 sampai balik sini. Tak semut tu. Semut tu jalan-jalan pening-pening-pening balik rumah dia. Balik-balik rumah dia. Bini dia tanya, abang mu pergi mana tadi? Sari hilang. Abang mu pergi mana? Dia kata, aku pergi Kuala Lumpur. Abang mu tak usah bohong lah. Dia kata, pergi Kuala Lumpur. Nak pergi Pekan Pari Untak pun tak sampai-sampai. Ha. Tata silap mati kau jalan yang kena pijak pergi Pari Untak. Dia dah aman. Ha. Pasal apa semua tu kecil. Boleh pergi dah. Pari Untak pun tak boleh pergi, pergi Kuala Lumpur. Dia dah. Kalau pergi Pari Untak, saya ingat sebulan tak sampai-sampai lagi. Sikit-sikit. Dia tak, tak logik pada akal semut. Sebab apa? Sebab kelemahan dia. Tak, dia kata, apa bukti abang mu pergi Kuala Lumpur? Bukti dia. Aku tengok KLCC, tinggi yo. Lenguh tengok aku tengok dia. Lagi apa? Dia kata KL Tower. Lagi apa? LRT, semua ada sana. Kemudian dia kata balik. On the way balik tu dia kata, sehingga dekat RNR Sungai Buloh. Kena Haji Samuri punya sate. Kemudian apa suruh sungai Perak lah, apa Semanggui apa semua dia kata. Siapa? Dia kata betul ya, abang mu pergi Kuala Lumpur betul. Dia kata, tapi takkan mau berjalan kot? Bukan, aku berjalan. Dia kata, aku dibawa. Kita ada kemampuan boleh pi 4 jam, 5 jam. Betul tak? Semua ada kemampuan tu dah? Dah. Saya bawa dia. Logik lah tuan-tuan. Demikian juga Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Nabi dia takkan mampu untuk bergerak sendiri sebab dia manusia macam kita, melainkan dengan bantuan daripada. Sebab tu Allah sebut asra bi abdi, diperjalankan hamba aku. Naik apa? Naik buraq. Masya-Allah, puan-puan, buraq ini Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Dia diciptakan daripada cahaya. Buraq ini dia bukan hanya dibawa, bukan hanya kenderaan kepada Nabi SAW, tak. Dia juga merupakan kenderaan nabi-nabi terdahulu. Nabi Ibrahim dalam sejarah, dalam sirah dan riwayat pernah naik buraq untuk mengerjakan haji. Itu di antara dia. Puan-puan, buraq ini juga puan-puan akan menjadi tunggangan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam waktu duduk pada mahsyar ni. Kita duk fikir buraq ni macam mana, saya macam mana. Ulama tulis dalam kitab, buraq ini dia kecil sikit pada kaldai, besar sikit pada baral. Tahu baral? Nak tengok? Siapa nak tengok baral kat tengah? Tak pernah dengar nama je. Piramli duk maki punya mulia. Baral, unta, kelabu asap, belacan. Tukih punya mulia pireban apa ni, jamban rumah kawan tu. Kan? Marah tu. Panggil baral. Baral duk fikir baral. Tak pernah tengok baral lagu mana. Putih dia. Tuan-tuan, diciptakan daripada cahaya. Perjalanan itu tuan-tuan sekalian, dia speed dia tu kelajuan cahaya, masya-Allah. Lah ni manusia setakat lah manusia mampu buat tu kelajuan bunyi. Tak, macam bunyi. Triple saya tanya. Saya tanya orang ni seorang engineer tanya dia. Sekatlah ni manusia boleh buat jet kelajuan mana? Dia kata jet kelajuan yang manusia boleh buat lah ni triple kelajuan bunyi. Tiga kali ganda kelajuan bunyi. Kelajuan bunyi ni macam mana perempuan? Contoh, meletup dekat ni, meletup kat Pari Untak, meletup kuat. Pum dengar. Sampai kat kita ni bukan waktu waktu yang sama, tak, dia lambat sikit. Lepas tu kita dengar, pum dengar kat sini. Dia dah berapa lama dah perjalanan antara dia nak sampai kat telinga kita. Contoh yang kedua, tuan-tuan tengok bunga api.
mau hari raya Cina kan. Kita duduk tahun ni, depa main dekat Pekan Raya Kuantan. Main bunga api, boom boom. Tuan-tuan akan nampak cahaya dulu. Nampak cahaya, lepas tu baru dengar bunyi, boom. Tengok. Nampak cahaya dulu, baru dengar bunyi. Padahal kawan yang cucuh tu, dia sama meletup tu dengan cahaya dah. Boom pula cahaya. Tapi dekat kita, kita nampak cahaya dulu, baru nampak dengar bunyi. Menunjukkan kelajuan cahaya tu sampai dekat kita dulu, barulah sampai kelajuan bunyi. Faham apa? Ha, mengajak sains pula kan ni? Boleh juga. Boleh. Masya-Allah membaliklah tu. Saya dah Allahumma salli ala sayyidina. Biar manusia mampu buatlah ni setakat lah ni kelajuan bunyi. Masya-Allah. Tiga kali kelajuan, maksudnya jet dia buat tu, dia lalu dulu. Kemudian baru main bunyi dah zoom ke belakang. Subhanallah laju. Dah tu pun laju dah. Dah yang Allah buat itu, buraq itu, dia kelajuan cahaya lagi laju. Sebab tu Nabi mampu untuk sampai daripada Masjidil Haram ke Masjid Al-Aqsa dalam masa sekerat malam ni. Masya-Allah puan-puan. Dan kita duk berfikir lagu mana buraq, ha, tunggu nanti tengok. Bila nak tengok buraq ni? Tunggu kat padang mahsyar nanti. Nabi sallallahu alaihi wasallam waktu nak malaikat Israfil, malaikat Izrail dan malaikat Jibril pergi cari kubur Nabi. Wahai bumi, di mana kubur Muhammad? Kemudian terbongkar kubur Nabi, Nabi keluar. Nabi buang tanah di kepala dan di janggut dia. Nabi naik satu binatang, nama dia buraq. Binatang tu. Nampak? Buraq tak mau naik, tak mau naik. Tak mau bagi Nabi naik waktu tu. Dia duduk ngelak-ngelak. Jibril marah dekat dia. Dia kata, aku tak bagi naik. Aku tak mau lagi. Sebelum Nabi syafaatkan aku. Minta Nabi Muhammad syafaat aku dulu, baru aku bagi Nabi naik. Dia sampai tengah tu. Nabi syafaatkan buraq, baru Nabi naik. Buraq itu, waktu Nabi naik tu, Nabi duduk cari kita. Mana umatku, mana umatku, tengok. Tanya Jibril, Jibril ini umatku kah? Bukan, ini bukan umat kamu. Ini umatku kah? Ini bukan umat kamu. Nampak kelompok-kelompok manusia. Mana umatku, mana umatku? Jibril kata, umat kamu kecil-kecil ya Rasulullah. Umat kamu banyak dosa, tanggung dosa berat atas kepala mereka. Kita ni perempuan tu, dekat akhirat nanti Allah, dosa kita banyak. Kita tahu dosa kita banyak. Daripada pagi, bangkit-bangkit pagi itu dosa selalu kita buat. Betul tak? Dosa-dosa, himpun-himpun dosa. Takut tak sempat bertaubat. Bertaubat saja Allah minta, Allah akan padamkan dosa kita. Pun begitu, waktu duduk pada masyarakat tu kita buka tanggung dosa kita. Masya Allah. Nabi kita, mana umat kamu? Umat kamu lambat ya Rasulullah. Tanggung dosa penuh di belakang lipat. Waktu tu Nabi naik buraq. Nak tengok buraq waktu tu lah nanti. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Puan-puan, waktu tu Nabi kata apa? Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Itu merupakan salah satu daripada tanda-tanda kebesaran Nabi, tanda-tanda kebesaran Allah yang Allah bagi kepada Nabi puan-puan sebagai tanda kenabian Nabi SAW. Allah cerita dalam Al-Quran. Dalam Al-Quran banyak cerita yang wajib kita percaya, dan salah satu daripada dia kisah Isra Mikraj. Masalahnya kita apa puan-puan? Masalah kita tak faham Al-Quran. Kita tak boleh nak feel Al-Quran. Para sahabat baca tentang orang yang diazab dalam neraka, teriak mereka takut. Cerita tentang nikmat syurga, tentang seronok mereka. Tak sabar nak dapat syurga. Pasal apa? Pasal mereka faham, mereka hayati Al-Quran. Kita tak faham masalah dia. Dan bahasa Arab pun tak faham, tak boleh nak hayati Al-Quran. Betul tak? Mau tengok cerita Labu Labi, 80 kali tengok. Dua gelak tu. Tiap-tiap kali tengok Labu Labi, gelak macam tu. Ha, nak cari kayu, nak cari kayu. Itu sudah lebih. Ha, apa ya? Tuan tengok cerita apa? Cerita tu, ibu mertua aku. Ampunkanlah Mak Kasim. Kan? Ha, tu. Tiap-tiap kali tengok cerita tu, teriak. Masya Allah. Tambah drama, drama. Drama. Kalau tengok drama tu tuan-tuan, teriak, teriak. Tambah cerita Indonesia petang-petang. Gaya terkejut, dapat telefon. Apa? Bersambung. Mak nak kena tunggu esok pula. Insya Allah, tunggu esok tengok. Allah salli ala sayyidina Muhammad. Tunggu esok. Padahal last kali dia buat apa? Cerita ini ialah rekaan semata-mata. Tidak bersangkut paut dengan yang hidup ataupun yang mati. Itu bahasa Kuala Lumpur. Bahasa Pulau Pinang kata apa? Ni cerita bohong lah. Mereka tengok apa-apa. Tu pun teriak. Subhanallah. Ni, kusku hotel. 18 kali tengok, 18 kali teriak. Tang teriak yang paling dahsyat sekali tu, tu waktu nak menikah Syaruhan Salman Khan dengan Kajol tu. Tengok, siapa elok tu, tengok tu.
Waktu kajur duduk tengah-tengah ni, Salman Khan duduk di belakang ni kan. Ha. Ni depan Shahrukh Khan. Kajur duduk confused, nak pergi ke belah ni kan, nak pergi belah ni kan. Tengok Shahrukh Khan, Salman Khan, Abu Rasul Salam tengok kau ni. Confused dia. Ha. Salman Khan relax je. Shahrukh Khan teriak. Teriak, hampa pun teriak, depa yang tak berapa hal pun teriak juga. Ustaz hari tu pun tengok teriak juga. Masya-Allah. Allah sedih. Dak lagu pun sedih. Kusyuk-kusyuk otak. Ya. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Puan-puan. Padahal cerita bohong lah kak. Tu pun teriak. Subhanallah. Ni cerita dalam Al-Quran. Tak ada bohong. Satu pun tak ada bohong. Tapi masalahnya kita tak boleh nak hayati dia. Masya-Allah. Bila Nabi sampai-sampai puan-puan pagi tu, apa Nabi buat? Nabi panggil para sahabat. Dia pergi ke masjid, panggil para sahabat. Dan ahli Mekah yang lain mai, Nabi nak cerita tentang apa yang berlaku kepada Nabi. Puan-puan, peristiwa itu bukan setakat peristiwa yang berlaku kepada Nabi, bahkan dia terkait dengan kita. Pasal apa? Pasal itu tuan-tuan, Allah telah menurunkan arahan untuk sembahyang 5 waktu. Ni, yang kita dah buat sampai lah ni. Dan Allah bagi kepada Nabi direct tanpa perantaraan. Cerita melihat Nabi, melihat Allah. Nabi sallallahu alaihi wasallam naik bertemu dengan Allah dan Allah bagi kepada Nabi arahan untuk sembahyang 50 turun 45, turun lagi 30, turun 40, turun 35 sebagainya. Nampak? Sebab tu mai tak Isra' Mi'raj ada jenis duduk kat kedai kopi, duduk lengur. Pasal apa nampak aku susah hati sangat? Dia ada pasal kisah Isra' Mi'raj ni, dia kata. Tiap-tiap tahun kalau ni aku susah hati selalu. Kita pasal apa yang susah hati sangat? Duk tengok susah hati sangat pasal apa? Tiap-tiap tahun jenis lagu ni. Dia kata aku duduk pikir lah, dia kata. Pasal apa Nabi tak naik sekali je lagi? Kalau Nabi turun 5, turun 5, turun 5, tinggal 5. Kalau Nabi naik sekali lagi, kita tak semayang tu. Dia kata. Dah duduk pikir yang tu rupanya. Susah hati dah, Masya Allah. 5 tu pun tak mampu buat dah kita. Subhanallah, puan-puan. Kalau 50 ke mana? Ha? Pun begitu, subhanallah. Nikmat yang Allah bagi pada kita, buat 5 tu Allah kira 50. Ha. Nilai di sisi Allah, pahala yang Allah nak bagi, kekal 50. Walaupun kita buat 5 je. Empat sekalian tu. Allahumma salli ala. Allah, Nabi naik terus bertemu dengan Allah. Allah bagi arahan untuk sembahyang tu direct kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tak ada perantaraan. Bila Nabi sallallahu alaihi wasallam panggil para sahabat semua pekat mai. Semua pekat mai, dan di kalangan depa juga perempuan ada ahli-ahli Mekah yang lain. Duduk bersama dengan dia itu tuan-tuan, Abu Jahal pun ada sekali. Biar pada sekali. Gaya Nabi nak cerita aja perempuan, gaya Nabi nak cerita, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Abu Jahal kata nak cerita apa Muhammad, nak cerita apa? Dia kata cerita semalam daripada ni Isra', daripada sini bisa. Perempuan. Kemudian Abu Jahal kata apa? Tunggu sat. Jangan cerita lagi. Sat nak panggil geng mai. Ini cerita apa ni? Dia cerita fast ni. Nak panggil geng yang lain mai dulu. Depa pun dah dengar juga, perempuan. Pasal apa nak panggil tu? Nak pemain Nabi. Nak belakang Nabi. Dia tahu benda yang Nabi cerita ni akan apa? Akan buat lebih ramai orang tak percaya kepada Nabi. Itu pahaman dia. Dia pun panggil tuan-tuan. Dalam perjalanan pi nak panggil para sahabat, nak panggil orang lain tu tuan-tuan, dia berjumpa dengan Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Jumpa Sayyidina Abu Bakar. Kata dia kata Bakar oi, dia kata. Begitu itulah. Bakar oi. Dia panggil Ben. Bakar oi, dia kata. Aku duk kata dah, dia kata. Aku duk kata dah. Yang hendak ikut sangat Muhammad tu apa? Saya apa? Dia tu bukan boleh percaya, dia kata. Tengok, semalam dia boleh buat cerita. Cerita apa? Dia kata semalam dia pergi Masjid Al-Aqsa. Kita pergi Al-Aqsa tu 40 hari, dia kata, naik unta. Tiba-tiba dia kata dia pergi semalam. Boleh percaya ke dia? Aku dah kata dah, boleh percaya ke dia? Ha, ni translate lah, perempuan. Translate bahasa Melayu. Cakap Arab lagi, empam tak faham, aku tak faham. tu. Cerita dia pun masalah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kemudian, saya nak buka kata, siapa cerita ke Ang? Dia kata, Muhammad cerita ke aku. Betul-betul Muhammad cerita aku. Aku dengar sendiri. Dia kata, kalau Muhammad cerita ke Ang, bukan setakat Masjid Al-Aqsa. Bukan setakat semalam. Lebih daripada tu lagi aku percaya. Tu dia tuan-tuan, tu akidah para sahabat. Puan-puan sekalian, peristiwa Isra' dan Mi'raj ini bukan hanya satu peristiwa yang kita nak belajar tentang apa yang Nabi jumpa,
apa arahan yang Nabi terima daripada Allah? Tak, perempuan. Nak ambil iktibar dekat situ bahawa para sahabat, orang Islam yang duduk dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam waktu itu, apabila turunnya cerita, apabila Nabi bawa tentang cerita Isra Mikraj ini, walaupun mereka ditarbiah oleh Nabi, walaupun mereka Islam bersama dengan Nabi, walaupun tengok Nabi tiap-tiap hari, ada di kalangan sahabat yang terima, ada di kalangan sahabat yang keluar daripada Islam. Pasal apa tuan-puan? Ini akidah, ini iman. Para sahabat yang akidah dia kuat, iman dia kuat tuan-puan, mai pilah apa cerita daripada Nabi, terima belaka. Ada iman, ada para sahabat yang akidah dia tak apa nak kuat, iman dia tak apa nak kuat tuan-puan, mai cerita benda pelik sikit tak